Saya Cik Guyo dari SMK Bandar Baru Sentul, Kuala Lumpur. Hmm, hari ini nak belajar apa? Ya, yeah, bab 13, Teknologi Genetik. Spesifik 13.1, Kejuruteraan Genetik dalam Biologi Tingkatan 5. Mari kita lihat apakah standard pembelajaran yang perlu dicapai pada kelas pada hari ini. Satu, kita akan menghuraikan maksud kejuruteraan genetik, organisma terubah suai genetik. Kedua, kita akan dapat menghuraikan aplikasi kejuruteraan genetik dalam penghasilan organisma terubah suai genetik, makanan terubah suai genetik dan akhir sekali penghasilan insulin. Hai murid-murid, so, sekarang kita jalankan satu aktiviti Berkaitan dengan penghasilan insulin dalam manusia dengan menggunakan video VR ini. Okey, so ini dalam video VR ini kita akan dapat menjalankan satu aktiviti ringkas lah sebenarnya untuk penghasilan insulin menggunakan bakteria ini. Kita tak boleh nak jalankan di dalam makmal sekolah, betul? So, kita akan jalankan melalui video VR ini. Okay. So, dalam video IAN ini, kita akan jalankan satu aktiviti dengan uh, cikgu yang kecuba lah kan. So, kita sama-sama bersama-sama di sini. So, di sini dia kata, jin insulin terdapat dalam sel manusia. Di mana insulin dapat menghasilkan apa? Betul, hormon insulin yang akan mengawal uh, aras gula di dalam darah. So, cikgu nak ingatkan balik. Insulin akan menukarkan Ya betul glukosa yang berlebihan kepada glikogen so dia dapat menurunkan aras gula di dalam darah. So, sekarang dikata gen tersebut perlu dimasukkan ke dalam DNA bakteria untuk menghasilkan uh, genetik tu ubah suai. Okey iaitu kita akan menghasilkan satu jenis humulin. human insulin sebenarnya kita panggil. Okey so ini adalah bahan-bahan yang diperlukan dalam eksperimen kita ada uh, human insulin gene iaitu gene insulin manusia dan kita ada plasmid bakteria, okey kita ada pipette dan kita ada pipette tip iaitu bucu je tu yang depan okey pipette di sini dan ini adalah pipette tip iaitu hujung bucu dia tu okey selepas so, itu lagi kita tengok di tengah-tengah pun adalah piring uh, bateri yang ada. Dan tepi ini adalah satu incubator. Incubator tu apa? Incubator tu macam satu uh, macam peti sejuk ataupun oven di mana kita simpan barang uh, ataupun bakteria, bahan dengan meletakkan suhu yang kita nak. So, dalam ni ada satu feeding Petri yang ada bakteria. Okay. Boleh kita mulakan. So, dia kata yang pertama kita perlu men transfer panggil apa eh? Ya? transfer uh, memindahkan jin ke dalam tube empodrof yang mengandungi plasmid dengan menggunakan pipet boleh-boleh dah bersedia okey so sekarang kita nak pergi ambil pipet okey kita pergi ambil pipet Okay. So, yang pertama kita kena buat apa ni? Ya, kita kena ambil tip dia tu hujung sampai kita masukkan tip barulah kita pergi ambil Okay. So dia kata pastikan uh, tip tersebut ataupun hujung tersebut telah melekat pada pipet kita okay. Lepas tu kita nak pergi ambil apa ingat tak? Ya yeah, kita perlu ambil jin insulin manusia Mari cikgu, mari cikgu cuba eh Susah sikit ni Okey, betul. So, kita nak pergi kepada jin insulin manusia. So, selepas kita dah ambil jin uh, insulin manusia, okay, dia kata pipet perlu dimasukkan ke dalam tube and podrof yang mengandungi jin insulin manusia untuk mengambil jin tersebut. Okey, kena masuk ke dalam lah baru dapat jin tersebut kan? Okey, selepas kita dah ambil jin insulin manusia, kita kena buat apa? Ingat tak? Kita nak campur dengan siapa? Betul, kita kena alihkan jin insulin manusia kepada plasmid bakteria. Ini dah kita pun sama masukkan. Okay. Jin insulin manusia ini dimasukkan ke dalam tube empodrof yang mengandungi bakteria plasmid. Okay. Supaya insulin tersebut dipindahkan ke dalam plasmid bakteria. So, masukkan saja, nanti uh, dia akan bercampur dengan menggunakan sejenis enzim. Dalam kelas selepas ini, dalam video ini juga kita akan belajar apakah uh, enzim tersebut. So, selepas itu, kita dah buat apa? Kita dah campurkan antara plasmid bakteria dengan G-insulin. Ya, kita perlu ambil piring petri. Oh, dia terbang sendiri ni. Hmm. So kita dah ambil piring petri So balik kepada meja kita So apa kita nak buat? Ya yeah. Dia kata plasmid yang telah kita ubah suai tadi tu Memerlukan sel bakteria Untuk uh, Interpretasikan insulin tersebut So kita masukkan bakteria plasmid tu Okay. Sekejap, nak tekan dekat mana ni? Okay. okay, kita cari hint. Okay, dia kata tarik, ambil dan letakkan di dalam atas bakteria. So, sekarang dia kata larutan tersebut mengandungi plasmid okay, dalam piring bateri yang mengandungi kutu bakteria. Okay, so sekarang plasmid dah integrasi di dalam sel bakteria. So, kita dah dapat masukkan lah. Tadi mula-mula kita ambil pipet ambil, uh, untuk mengambil jin insulin manusia. Selepas itu, kita ambil uh, masukkan ke dalam bakteria plasmik. Dan akhir sekali, kita masuk dalam piring petri. So, sekarang kita tengok. Jin insulin yang telah dimasukkan dalam sel bakteria akan mula untuk menghasilkan insulin. So sekarang bakteria tadi awal-awal tak boleh hasilkan insulin. Sekarang kita dah buat kancin dia tu buah suai, dia dah boleh menghasilkan insulin. Tahniah murid-murid. So skor yang kita dapat adalah 80. Okey untuk aktiviti pada hari ini. Boleh murid-murid dan kita akan masuk ke dalam pembelajaran kita berkaitan dengan kejuruteraan genetik. Hmm, tadi kita dah, kita dah tengok tentang VR video. VR tersebut adalah berkaitan dengan ya, aplikasi penghasilan insulin. Sebelum itu, mari kita tengok apakah maksud kejuruteraan genetik dan apakah itu maksud organisma terubah suai genetik. Kejuruteraan genetik adalah satu teknik manipulasi gen untuk mengubah suai genetik sesuatu organisma bagi membentuk kombinasi jin yang baru. So, kejuruteraan genetik ialah teknik untuk mengubah suai jin. Manakala, organisma terubah suai genetik adalah organisma yang dihasilkan melalui teknologi DNA recombinant. Secara ringkasnya di sini, kejuruteraan genetik ialah satu teknik untuk mengubah suai genetik di mana menghasilkan organisma terubah suai genetik. Boleh murid-murid? Sekali lagi, kejuruteraan genetik akan menghasilkan organisma terubah suai genetik. Mari kita lihat tengok contoh ini. Ini adalah satu contoh terubah suai uh, organisma terubah suai genetik. Lembu ini dikenali sebagai haiwan transgenik iaitu genetiknya tak telah diubah Okey, di mana dia menghasilkan susu lembu yang tiada pekta laktoglobulin. Seterusnya ni apa ni? Kambing. Kambing ini juga telah terubah suai genetiknya. So kita panggil dia sebagai haiwan transgenik. Di mana dia uh, dia mempunyai izin manusia yang dapat mengkod faktor pembekuan darah. Untuk siapa? Untuk pesakit hemofilia. So penyakit uh, pesakit hemofilia ni dapat, boleh dapatkan susu susu kambing inilah untuk mengukurkan faktor pembekuan darah. Apakah ciri-ciri makanan untuk ubah suai genetik? Yang pertama, dia mempunyai rintangan terhadap herbicide, rintangan terhadap penyakit, kegunaan dalam bidang perubatan, toleransi terhadap logam berat, dan rintangan terhadap serangga, serangan serangga. So maksudnya makanan yang kita hasilkan ini dia boleh tahan kepada herbicide maksudnya racun serangga. Dia boleh uh, tahan kepada serangga. Dia boleh toleransi terhadap logam berat dalam tanah contohnya So, itu adalah contoh ciri-ciri ataupun kebaikan daripada makanan untuk ubah suai genetik. So, sekarang kita akan lebih mendalam iaitu kebaikan GMF ini. Datu, dia dapat mengatasi masalah bekalan makanan dunia kerana dia dapat dihasilkan dengan banyak. Kedua, dia kos penghasilan makanan menjadi rendah kerana pada masa yang sama dia boleh menghasilkan banyak. So, tak adalah tanaman yang rosak, bazim, macam tu dia dapat meningkatkan nutrisi makanan kerana apabila kita dapat mengubah jin dia, kita boleh masukkan lebih banyak nutrisi dalam makanan tersebut. Kita dapat mengurangkan masalah serangga kerana dia tahan kepada serangga tadi kita katakan. Dan satu lagi, kalau ditahan kepada serangga, kita dapat mengurangkan penggunaan racun serangga. Dan pada akhir sekali, dia dapat menghasilkan hasil yang banyak. Tadi macam kita kata tadi kan, dia boleh menghasilkan banyak pada masa yang sama. Benda ada baik, mesti ada buruknya. Mari kita tengok keburukan GMF. Spesies termula jadi terancam kerana kita telah menghasilkan organisme yang baru dan dia lebih dominan, lebih baik. Kedua, gen dalam GMF tu dapat dipindahkan ke manusia. Seterusnya, kesihatan manusia mungkin terjejas. Mari kita lihat contoh GMF ini. Okay. Ini adalah Bacteria Bacillus thuringiensis. Okay. Akan dapat memindahkan gen ini ke dalam ini apa? jagung. Okay. Dan kalau dipindahkan gen bakteria ini, so kita dapat meningkatkan rintangan terhadap serangga serangga kerana serangga makan dia nanti dia rosaklah eh matilah orang serangga tu. So contoh yang lain pula, tengok yang ni. Ni apa ni? Ikan salmon. Nampak tak? Ikan salmon yang di atas adalah lebih besar. Kita panggil sebagai super salmon yang telah terubah suai genetiknya. Yang bawah itu adalah ikan salmon yang biasa. Okey. So kalau kita kalau kita jalankan GMF ini dapat menghasilkan ikan yang lebih besar, daging agak bergigi. Isi lebih banyak macam tu. So yang ni pula, hmm, apa ni? Ini adalah kentang ubi kentang. Yang hitam tu adalah kesan frost. Di musim sejuk, kalau ubi kentang ini akan ada kesan frost kerana dia beku. So bagaimana nak selesaikan masalah ni? Okay, kita ambil aro ah sorry minta maaf Uh, jin dalam Arabidopsis spesies oh, Susah nak sebut eh? Arabidopsis spesies ini Dan dimasukkan dalam ubi tersebut Kejurujuan genetik So inilah langkah-langkah yang kita akan jalankan ni okay? Iaitu yang dalam VR tadi Yang pertama Tadi VR kita ambil apa? Kita ambil jin insulin dalam manusia So ingat di sini gen insulin akan dipotong dengan menggunakan enzim pembatasan. Ingat sekali lagi enzim yang digunakan untuk memotong adalah enzim pembatasan. So kita dah potong gen insulin, kita keluarkan. Pada masa yang sama, kita akan mengambil plasmid bacteria. Plasmid bacteria ni sebenarnya adalah bulat lah. Kan? Okay. So, plasmid ini dipotong dengan menggunakan sekali lagi enzim pembatasan. Selepas itu, kita akan gabungkan gen insulin dengan plasmid bakteria dengan menggunakan enzim DNA ligase. Ligase, sorry, itu ba. Okey, dan kita akan dapat menghasilkan plasmid rekombinan. Itu plasmid bakteria yang telah dimasukkan gen uh, insulin dalam tu. Okey. Selepas itu kita ambil gen recombinant. Gen recombinant itu mestilah dimasukkan ke dalam bakteria. So dia akan membentuk bakteria transgenik. So bakteria tu dah ada a uh, gen yang terubah suai tadi kan. So kita klonkan dia. Okey, kita klonkan dan setiap bakteria yang yang ada gen tersebut ataupun bakteria transgenik tersebut dia mempunyai gen yang dapat menghasilkan insulin. So, setiap bakteria di sini dia mempunyai dia dapat menghasilkan insulin. Insulin ini akan diextract dan ditulinkan dan dijual dalam pasaran sebagai hormon insulin. Ingat, insulin diperlukan oleh siapa? betul diperlukan oleh pesakit kencing manis murid-murid, kita dah sampai ke penghujung video pada hari ini sebelum mengakhiri video 13.1 iaitu kejuruteraan genetik mari kita tes iaitu uji diri dengan kuis yang disediakan oleh cikgu hari ini cikgu sediakan beberapa soalan kertas 1 nak tanya murid-murid dalam SPM Balaji kita ada berapa soalan dalam kertas satu? Ya betul, kita ada 40 soalan. So ingat murid-murid 40 soalan dan dia adalah aneka pilihan. Jangan pula buat sampai 20 soalan dah stop. Oh dah habis soalan, ting tutup. Ah ha, jangan. Ingat sekali lagi kita ada 40 soalan. So mari kita mulakan dengan soalan yang pertama. Apakah itu organisma? Terubah ubah suai genetik GMO. A. Organisma hybrid. B. Haiwan dengan gen tertentu yang dibuang. C. Organisma dengan genom yang diubah secara bukan semula jadi. D. Organisma bidang pertanian yang dihasilkan secara bioteknologi. Dapat murid-murid? Ya, jawab jawapannya adalah C. Organisma dengan genom yang diubah secara bukan semula jadi. Buatan manusia kita yang pergi ubahkan genetik tersebut. Okay. Cikgu, kenapa B salah? Eh? Haiwan yang gen tertentu dibuang. Hmm, kerana dia menggunakan perkataan haiwan. Sepatutnya, organisma. Takkanlah tumbuhan, tak boleh kan? Boleh juga. Okay, kita teruskan dengan soalan yang kedua antara berikut yang manakah merupakan contoh organisma terubah suai genetik? Contohnya: eh? A. Suatu organisma yang menerima DNA luar untuk menghasilkan racun serangga. B. Buah tanpa biji hasil penyemburan bunga dengan oksin. C. Tumbuhan yang mempunyai nilai perubatan secara semula jadi diklonkan. D. Suatu variasi tumbuhan baharu yang tercipta akibat mutasi yang berlaku. Fikir sekejap. Saya bagi lima saat. Lima, empat, tiga, dua, satu. Mula-mula dapat jawapan adalah A. Suatu organisma yang menerima DNA luar untuk menghasilkan racun serangga. So, maksudnya kita masukkan uh, DNA dari luar, mungkin haiwan lain ataupun uh, bakteria ataupun apa-apa yang lain lah, organisma lain masuk ke dalam DNA dia. Okay? Jawapan dia A. Nak tanya B tu apa eh? Buah tanpa biji yang hasil penyemburan bunga dengan oksigen biji buah yang tanpa biji kita panggil kaedahnya adalah ya kaedah patenokapi dalam bab sebelum yang kita dah belajar ini kan tiga bakteria dapat diubah suai untuk menghasilkan insulin untuk manusia ha, dan dalam video VR kita dah buat kan tadi kan dan cikgu dah kongsikan tentang penggunaan enzim pembatasan Enzim DNA ligase yang kita gunakan untuk potong uh, enzim dan gabungkan dalam plasmid. Okay. Bakteria tersebut dikenali sebagai, so bakteria yang terhasil ini kita panggil apa? A. Organisma mutasi secara genetik B. Organisma yang terhasil dalam makmal. C. Organisma transgenik. D. Hybrid genetik bakteria dan manusia Ya, betul. Jawapannya adalah C. Organisma transgenik. Contoh tadi, lembu yang kita dah hasilkan uh, enzim dia. Eh, bukan. Lembu yang kita dah hasilkan di mana susu lembu tersebut tidak mempunyai beta-lactogic globulin tu. Kan? Iaitu kita panggil organisma transgenik. soalan yang terakhir. Raja menunjukkan sel bakteria yang telah diubah suai secara genetik. Dia tanya, apakah P? A. Nukleus B. Ribosome C. DNA D. Plasmid Betul. Murid-murid, namanya dikenali sebagai plasmid. Okay, nampaknya murid-murid kita dah dapat. Dalam uh, bab 13.1 kita dah belajar berkaitan dengan maksud kejuruteraan genetik, kita dah belajar berkaitan dengan apakah maksud organisma terubah suai genetik, kita tahu tentang kebaikan dan keburukan GMF iaitu uh, makanan terubah suai genetik, organisma terubah suai genetik. Dan akhir sekali kita telah belajar juga aplikasi dalam penghasilan insulin dalam manusia. Itu sahaja daripada saya dalam video kali ini. Bye!